What up guys, welcome back to channel. Okay guys, untuk video kali ini kita akan unboxing dan review Red Riot daripada My Hero Academia. Figure ni actually daripada Ichiban Show figure, Ichiban Kuji lah kiranya kan. And daripada My Hero One Justice juga, dia punya game. Kotak dia memang cantik, kalau korang nampak ni. Jom kita tengok detail kotak dia. Okay guys, jom tengok kotak dia. Korang nampak depan dia ada figure dia, Kirishima, ada logo Ichiban Show figure, ada logo My Hero Academia One Justice 2, which is dia punya game, Masterlize logo, Bandai Namco, Bandai Spirit, dan tepi dia kita ada artwork My Hero One Justice. Korang boleh scan ni kalau korang nak. Belakang dia ada figure dia depan belakang, dan ada logo Bandai Malaysia. Tepi dia lagi, dan atas dia ada logo Ichiban Show figure dan stiker untuk authenticity dia. Dan bawah dia kosong. Jom kita cuba unboxing. Okey, kita tengok apa yang kita dapat. Kita dapat tapak dia, base dia, dan kita dapat figure dia. Ni kepala dia ni kita kena cabut. Sekejap ya, itu dia Kirishima kita. Kita dapat dua benda je. Ini memang dia attach together satu figure. Tajam ni. Okay guys, jom kita tengok detail dia. Okay, sebelum kita tengok detail, kita tengok tinggi dia berapa. Tinggi dia dalam 10.4 inci. Kalau dalam cm 26.5 cm. Okay, jom kita tengok detail dia. Macam apa yang korang nampak ni, kita dapat full figure dia dan base, clear base ni. Korang nampak? Okay, mula kita tengok dari segi character likeness dia. Dia punya muka memang nampak Kirishima. Character likeness dia memang ngam. Sebab daripada expression dia memang Kirishima kan. Kirishima kan jenis happy macam tu lah, dengan senyum dia ni. Oh, memang kena lah. Korang nampak dia punya kat kepala ni, orang panggil apa? Mask ke? Memang nampak bersih dia punya muka ni. Memang nice lah dia punya painting job dia. Memang tajam ni guys. Tengok belakang dia. Tengok rambut dia, spiky ni kan. Nampak lah dia punya keras tu kan. Tunjuk dia punya hardening punya quirk tu. Dia punya ni rambut dia nampak detail lah. Nampak batu lah. Tengok badan dia pula. Badan dia memang detail habis. Dia punya quirk kan hardening kan. So korang boleh nampak dekat dia punya tangan dia ni, nampak ala-ala batu, ala keras macam kan. Ada dia punya retak-retak ni. Dia punya urat-urat ni memang naik. Korang nampak ni. And then kita pergi ke dia punya otot badan dia. Ada nampak sikit gradient. Korang boleh nampak dia punya shadow dia ni. Dan belakang dia, korang boleh nampak dia punya otot-otot ni. Dia punya sculpt dia memang nice. Dan aku paling suka part dia punya baju ni, baju-baju yang terkoyak ni. Memang nampak real habis lah. Korang boleh nampak dia punya kulit dalam dia. Dan dia punya koyak dia pun memang nampak real. Dia punya sculpt pun cantik. Nampak ada terlebih-terlebih koyak ni kan. Dia punya kain ni panggil apa lah? Jubah ke? Jubah ke? Kain belakang dia ni, dia punya alur-alur dia memang cantik. Kalau kerja cahaya memang nampak naik lah. Dan dia punya bawah dia ni, kalau korang nampak, satu-satu kot keluar dia punya sculpt dia ni. Kalau korang nak tengok size comparison dia, kita ada Grandista All Might,
Dan kita ada Edge of Hero Hops, boleh bandingkan juga, memang kecil lah kan. And then kita ada Midoriya yang kita review hari tu. Macam mana guys? Okay tak? Overall bagi aku memang suka figure ni. Dari segi pose pula, aku suka dia punya pose macam ready to fight macam tu kan. Dia taklah dynamic pose, just berdiri macam ni je, tapi memang cantik. Aku memang suka pose macam ni. Dari segi berbaloi atau tak, memang berbaloi. Sebab nanti aku akan display dengan Grandista All Might tu and SMSP Deku yang kita belum review lagi. Stay tune guys. And rating dia kalau 5, aku bagi 4.5. Sebabnya ada satu benda yang aku tak berapa suka, dia punya merah dia ni. Kan Kirishima kalau korang tengok dekat dalam anime kan, dia punya merahnya agak terang tau. Tapi dekat figure ni merah dia more to chocolate sikit. Dia tone down sikit merah dia. Korang nampak dia punya kain ni, tak nampak sangat merah dia. Dan rambut dia pun, sebab rambut dia pun memang tak nampak merah. Tapi mungkin dia memang buat macam ni tak nampak lebih real lah. Macam anime kan more to cartoon sikit kan. Mungkin aku terima macam tu lah. So overall 4.5. Kalau korang nak, korang minat, korang memang patut cari Kirishima ni. Aku memang syorekan korang beli. Okay lah guys, sampai sini je video kita kali ni. Jangan lupa like dan share kat kawan-kawan korang yang minat My Hero Academia ataupun minat Kirishima, and subscribe channel aku. Thank you sangat sebab tengok video aku daripada awal sampai habis. And thank you juga sebab selalu support video aku. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye!